Sejarah baru bakal tercipta bermula 4 pagi 23 Jun 2022. Astro AWANI akan membawakan kepada anda secara langsung pelancaran satelit Measat-3D dari French Guiana. Semuanya di saluran 501 platform Digital AWANI serta Astro Go. Ignition sequence start. 3, 2, 1. All engine running. Detik bersejarah. Impak kepada rakyat. Liputan pelancaran satelit Measat-3D 23 Jun bermula 4 pagi. Saksikan secara langsung di Astro AWANI.